sayur-sayur lang. Alamak, saya dah cakap pula. Kita tengok sayur. Adik-adiknya. Hari ini saya dengan kakak saya pergi ke tanah kami yang terletak lebih kurang 30 minit dari rumah kami yang terletak di sebelah sana tu. Okey, tujuan saya pergi ke hutan hari ini adalah untuk mencari sayur-sayuran hutan yang boleh dimakan dan mungkin juga buah-buahan hutan, hopefully ada hari ini. So guys, I hope that we find something today in the forest. So I'm not sure what I will find, but I hope that there is something for us. Okay, let's go. Ini adalah sayur midin. Kami biasanya masak sayur midin ni dengan belacan ataupun tanpa belacan, sama ada buat sup ataupun goreng biasa saja. So lots of them here. So we call this midin, and it is nice to cook this with shrimp paste. But you can cook however you like it. Another one here. There's another one on top of this tree. Oh my god, that is too high. That is too high. Okay, I need to jump. Tama pang ako din. Gunanya ada parang kan, tak perlu nak panjat, nak lompat. Okay. Ops. Ini mana tiangnya? Alamak, ayat tak? Oh, I couldn't find it. Where is it? Okay, I've lost it. It's okay. Let's find a new one. I don't think it's edible, so. Saya rasa dia memang tak boleh dimakan buah ni. Jadi kalau kamu jumpa di hutan, jangan cuba-cuba nak makan pula. Dan memang tak boleh dimakan. Mengikut mak saya lah, dia cakap tak boleh dimakan. Saya rasa memang tak boleh lah. Okay. Sebenarnya dulu hutan ni sangat tebal. Tapi sekarang sebab dah banyak kebun dah, jadi dia tak tebal dah, macam ni lah. Macam apa yang kamu lihat sekarang, dia tak tebal. Dan singa-singai, iti kudus pokah dia lah. So, suka iti dah penyak mana. So, sebenarnya, dalam bahasa kami, kami sebut ni pokah. Dan ia boleh dimakan. Tapi pucuk dia saja boleh dimakan. In my language, this is called bokah or pongang. You can eat this. So, just pluck it. This.
Just take the young ones, the young parts. Okay. Actually, it's nice to cook this with belacan. I mean the shrimp paste. But you can cook however you like it. Okay. Tolong aku dah. Ini ada lagi midin dekat sini. Kudua si midin yang di singai. Musia mana sup. Guring si badu. Kau nak ke? Buh, dekat ni tepung tempat lepas kena. Ada tu. Ada lagi. Menurut kakak saya, ini adalah orkid hutan. So, dia nampak cantik kan? So, kami fikir nak ambil bunga orkid ni dan bawa balik pulang. Nak tanam ke rumah. So, this is wild orkid, guys. And we decided to bring this home. So, let's see if I can take it. Oh my god. Okay, kung yo. Ato ato ti ano. Deha deha. Dani yogi ato. This is how it looks like. Tas. Coba. Aduh. Amu. Norik ni ko himu. Iko, uji ko. Di pengalang. Murai, eh mur. Patan pun tak biasa. Tak, aku ambil gamam je ke. Oh, tak ada? Ada dia ni. Okey lah. Wah, finally! Sedang dia. Another one, guys. Nah. That's for my sister. Ini adalah buah pokok lembah. Ini bagian ni yang diambil. Ni. Take this part, this seed. This is one of the edible plants you can eat in the forest. But looks like that it is not ripe yet. Masih mentah ni. Okay. Kalau nak tengok keseluruhan pokok dia ada macam ni. Dan just in case lah kalau tersesat di dalam hutan. Dan buah ni boleh dimakan ya. If you ever get lost in the forest, you can eat this. It is easily found in the Bonairan forest. So, it's very easy to eat this. Macam ni saja, senang saja nak makan ni. Alamak, banyak tanah pula. Sekejap selap dulu ya. Jom, macam ni. Tengok ya. Ni masih mentah ni. Ha, macam ni lah. Dalaman dia macam ni. Ha. Ni yang boleh dimakan ni. Okay. Inilah buah lembah. Okay. Okay, saya tak akan ambil sebab ni masih mentah. Okay, jom kita tengok sayur-sayuran. Alamak, saya dah cakap pula. Kita tengok sayur-sayuran hutan yang lain ataupun buah-buahan hutan yang lain. Okay, jom. Yang berjalan di depan ni adalah kakak saya. This is my elder sister. Pohon mana tu? So, hopefully kami dapat lagi sayur ataupun buah-buahan lain. Saya dah pasti apa yang kami akan jumpa. Tapi, hopefully ada banyak sayur untuk dinner malam ni. Pucuk
tumbuhan ini boleh dimakan juga. Saya tak tahu nama dia, tapi saya akan coba cek untuk kamu. So this is also edible, guys. So you don't eat the hard part, the hard leaves here. Just take the young ones like this. Nah, this part you can eat this. Okay, enak. Get it. Dia ada. Cuma bunuh ada. Ini dia ada buah ten guna. Mungkin ada. Cukup lah. Ambil tidur kah? Nanti ya. We found another wild orchid. Ah, ambil. Apa nak ambil kah? Sedang lah. Hati sih. Kedih tak? Another wild orchid. Okay. Saya jumpa periuk kera yang sangat comel. Comel kan? Ini adalah daun buan. Kamu boleh makan daun buan ni mentah. Jamli saja. Kamu mentah boleh, makan dengan sambal belacan pun boleh. Dan ia sangat bagus untuk mengubat luka. I think I have mentioned in my previous video that this daun buan is used to stop bleeding. And you can also eat it raw, like just like that, raw. Or you can eat it with sambal belacan. Or actually, you can only eat the young ones. And kalau yang macam ni, yang besar sikit, yang cantik sikit lah. Macam ni, kecil sangat kan. Kalau yang besar sikit, daun yang besar sikit tu, yang dah matang, yang kat atas tu, ambil lah yang bagus sikit kan. Ah, yang tu boleh digunakan untuk membalut nasi kah, makanan kah. Okay. Saya jumpa sayur ni lagi. Dalam bahasa kami ini dipanggil prongang ataupun bokah. Lagi. Ini sedap dimasak dengan belacan ni. Okey ada. Okey. Okey kawan-kawan. Inilah hasil yang saya dapat hari ini dengan kakak saya dari hutan sebelah sana tu. Sebenarnya hutan tu adalah tanah kami juga. Dan apa yang kami dapat hari ini adalah rebung, tak banyak, dua saja. Sayur ni adalah bokah ataupun prongang di dalam bahasa kami. Dan saya tak tahu nama dia dalam bahasa Malaysia ataupun English. So, saya minta maaf kalau kamu tahu, sila tinggalkan di bahagian komen. Dan juga midin quite a lot.
kami biasanya panggil Midini Trokas. Dan kami juga jumpa wild orchid, orchid hutan. So, kakak saya sangat suka orchid hutan ni. Jadi, saya ambillah untuk dia. Sebenarnya dia pun ada ambil jugalah. So, nanti dia akan tanam dekat rumah. So guys, that's all. We have 1, 2, 3, 4 types of plant here. Bamboo shoot. This one, I don't know what it is called in English and Malay, but in my language, I call it boka or probo. And also trokas or midin, but we usually call it trokas. And also wild orchid for my elder sister. She likes it a lot. And actually you can cook this bamboo shoot with midin, this one, with sambal, soup. You can cook it together. And this one you can cook it with sambal belacan. Sambal belacan is like shrimp paste. It tastes nice with belacan. Okay, that's all for today guys. And I hope you enjoy the video. And thank you for watching until the end. Okay, bye.